Hi guys, welcome back to Buku Gadget. Ini adalah iQOO 12, smartphone pertama di Malaysia yang menggunakan Snapdragon 8 Gen 3. Ia adalah chipset terhebat dan terbaru daripada Qualcomm, dan katanya kali ini kehebatan dia meningkat sebanyak 30% pada CPU performance, 25% pada GPU performance dan 10% lebih jimat bateri. Kemudian RAM yang ditawarkan pun tak ada segan silu lagi dah, 16GB RAM. Memang tak ada obat. Dan yang tak ada obat lagi adalah harga jualan dia. Bukan RM5,000, bukan juga RM4,000, tapi RM3,399 untuk smartphone pertama di Malaysia yang menggunakan Snapdragon 8 Gen 3. Sejujurnya, pada Snapdragon 8 Gen 2 yang sebelum ni, aku dah rasa puas gila dengan dia punya performance. Kini kita boleh merasa pula Snapdragon 8 Gen 3 yang mana dia punya performance ni jauh lebih padulah berbanding yang sebelum ini. Dan aku agak terkejut pada skor Antutu yang kita dapat pada iQOO 12 ni, yang mana dia boleh cecah sehingga 2 juta. Memang padu gila. Sebelum ni aku tak kisah pun tentang skor Antutu ni, tapi dah skor cecah sehingga 2 juta macam ni memang something yang luar biasa lah untuk iQOO 12 ni. Jadi dengan adanya spesifikasi kencang macam ni, segala setting pada gaming memang akan rata kanan. Contoh macam Mobile Legends, kita boleh dapat 120 FPS dan performance pada Mobile Legends ni cukup stabil. Dia punya average FPS pun dapat dalam 118 macam itulah. Memang mantap gila. Untuk Genshin Impact pula, game ni memang limit 60 FPS je. Sejujurnya dah cukup tinggi untuk game yang berat macam ni. Tapi iQOO 12 ni dia ada chip tambahan yang dinamakan sebagai Super Computing Q1, yang mana ianya berfungsi untuk boost performance gaming pada smartphone ni jadi lebih tinggi. Contohnya pada game Genshin Impact ni, dia boleh naikkan frame rate sehingga 144 FPS berkat dari sistem interpolation. Dari 60 FPS dia interpolation menjadi 144 FPS. Sama tinggi seperti dia punya display ni. Ini adalah satu berita baik kepada anda gamer sejati, sebab kita boleh layan gaming dengan lebih smooth menggunakan iQOO 12 ni. Dan korang kena tahu yang 144 FPS daripada interpolation ni bukanlah satu FPS yang tepat, bukanlah satu FPS yang accurate, sebab dia berkat daripada kerja hardware dan juga software. So, dia jadikan 60 FPS interpolation kepada 144 FPS. Dan pada mula-mula aku cuba aktifkan interpolation ni, sejujurnya tak ada rasa perbezaan sangat. Tapi setelah buat comparison, memang ada perbezaan. Grafik nampak lebih laju dan smooth. Ini memang satu bonus bagi korang yang suka main game, sebab korang akan dapat pengalaman gaming tu jadi lebih baik lah. Dan korang juga tak perlu risau tentang daya penggunaan bateri setelah aktifkan interpolation ni, sebab dia sama sekali tidak pengaruh dia punya daya penggunaan bateri. Jika lihat dari data yang kami rekod ni, hasil penggunaan CPU dan GPU tak jauh beza. Agak pelik juga sebenarnya kalau kita fikir secara logik. Jika kita enhance, jika kita boost performance pada satu engine tu, automatic dia punya engine tu akan gunakan daya penggunaan bateri yang lebih banyak. Tapi setelah buat beberapa kajian mengenai fenomena yang pelik ni, rupa-rupanya jika kita aktifkan interpolation ni, bacaan pada graf untuk FPS jadi lebih menurun kepada 47 sehingga 48 FPS. Sedangkan jika kita tidak aktifkan interpolation, bacaan FPS akan jadi 57 sehingga 59 FPS. So maknanya fenomena ini terjadi disebabkan jika kita aktifkan frame interpolation, maka smartphone ni akan drop dia punya actual FPS dan interpolation menjadi 144 FPS. Memang mantap gila. Nampaknya iQOO memang nekat untuk buat sebuah smartphone gaming yang memiliki performance yang tinggi. Dalam masa yang sama, dia dapat jaga, dia dapat stabilkan dia punya performance. Memang nice lah. Ini adalah smartphone yang gamer sejati tertunggu-tunggu sebenarnya, sebab dalam masa yang sama, dia dapat stabilkan performance untuk kekal stabil. Dan bukan itu saja, pada chip Super Computing Q1 ni juga ada kelebihan seperti enhanced resolusi jadi lebih tinggi. Jika kita compare side by side, kita akan nampak lah yang dia punya resolusi ni jadi lebih tajam. Dan di samping memiliki performance yang kencang, dia juga memiliki cooling system yang bagus.
6K 4 zone cooling system. Display yang diberikan pun sangat mewah, LTPO AMOLED 144Hz. Resolusi dia pun tinggi 1.5K dan menyokong HDR10+. Untuk brightness tu pun tak perlu risau lagi disebabkan dia punya brightness ni boleh mencecah sehingga 1400 nits untuk kegunaan outdoor. Dan kalau tangan anda semua jenis yang kerap berpeluh jika main game, display dia ni ada wet touch technology yang mana dia utilize dari segi AI untuk recognize tangan yang kerap berpeluh untuk jadikan touch pada display ni lebih accurate. Teknologi ni juga boleh improve kita punya sentuhan pada layar jadi lebih tepat untuk buat panggilan dan terima panggilan. So tak adalah korang tiba-tiba tercall korang punya ex-girlfriend. Jadi masalah pula nanti kan. So bagi korang yang selalu hadapi tangan yang berpeluh semasa gunakan smartphone ni, lagi-lagi untuk main game, tak perlu risau lagi sebab dia punya display ni ada AI yang boleh buatkan kita punya sentuhan jadi lebih tepat. Baiklah, untuk bateri dia pula besar 5000 mAh. Memang cukup untuk kegunaan seharian, nak tengok movie, nak main game semua tu. Memang tak ada masalah dengan iQOO 12 ni sebab dia dapat berikan performance bateri yang cukup baik lah. Aku tak sure sama ada iQOO 12 ni diorang tune untuk jadikan smartphone yang jimat bateri, tapi tak boleh juga sebab ini adalah smartphone yang memiliki performance yang tinggi. Atau phone ni jadi jimat bateri disebabkan Snapdragon 8 Gen 3. Seperti yang kita tahu, Snapdragon 8 Gen 3 kali ni dia punya penjimatan bateri tu meningkat 10%. So memang nice lah. iQOO 12 ni dia punya bateri serius tahan untuk seharian dan dia juga hadir dengan pengecasan yang pantas. Tak segan silu lagi dah. Dia terus bagi 120 watt. Nak cas penuh dari 0% sehingga 100% ambil masa dalam 30 minit sahaja. Memang laju gila dan 120 watt tu kita dapat dalam kotak pembelian. Tak perlu lagi nak beli asing dekat luar. Tak perlu lagi nak beli kat Shopee. Dapat free je dalam kotak pembelian. Dan apa yang buatkan aku suka sangat pada iQOO 12 ni adalah dia bukan saja memiliki performance yang padu, tapi dia juga memiliki kamera yang flagship. 50 megapiksel kamera utama, kemudian 50 megapiksel kamera ultra wide dan 64 megapiksel telefoto yang boleh 3 kali optical zoom dan juga 100 kali digital zoom. Baiklah, untuk kamera utama dia ni memang tak ada ubat. Lawa gila. Tak rasa macam phone gaming yang kebiasaannya. iQOO 12 ni boleh hasilkan gambar yang super cantik dalam pelbagai situasi. Contohnya pada night mode. Aku impress gila dengan hasil dia. Dia kaya dengan details, pengawalan cahaya yang sangat baik. Memang superb lah kamera pada iQOO 12 ni. Untuk ultra wide pun hasil dia tak jauh beza dengan kamera utama. Warna masih dapat terjaga dengan baik. Details pun sangat tajam. 50 megapiksel kot. Memang padu lah. Dan kamera favourite aku adalah telefoto 64 megapiksel. Rangup gila. Sepanjang gunakan kamera dia ni, telefoto memang jadi satu kewajipan untuk ambil gambar. Pada telefoto ni juga dia menyokong OIS. Sangat membantu untuk ambil gambar zoom. Tak ada terganggu lah dengan shaking-shaking, tangan goyang-goyang tu. Walaupun tangan aku ni kerap shaking ambil gambar, tapi disebabkan adanya OIS pada telefoto dia ni memang sangat membantu. Dan pelengkap dari segala kehebatan yang ada pada iQOO 12 ni terletak pada design dia. Siap collaboration dengan BMW guys. Nice gila. And iQOO 12 ni dia terinspirasi daripada M series-nya BMW. Buat yang belum tahu, M series ni dia fokuskan untuk performance. Dan design kereta M series ni dia memang lebih garang dari series yang lain. Samalah seperti yang ada pada iQOO 12 ni, dia memiliki performance yang padu serta design yang mewah. Yang tengah kita review ni nama dia Alpha, warna dia hitam yang premium dan nak nampak lagi premium serta ada logo BMW. Korang pilih je warna legend, warna putih. Aku pun tak pasti apa yang legendnya pada warna putih itu. Mungkin disebabkan dekat back panel dia ada logo BMW. Pada warna hitam ni tiada logo BMW. Tapi sejujurnya warna putih tu lebih mengasyikkan. Baiklah, untuk berat dia punya smartphone ni tak berat sangat. Just nice dia punya berat ni. And rasa selesa kat tangan disebabkan bentuk dia yang boxy. Dan phone ni dia tak besar sangat dekat tangan. So kalau boleh tengok, kalau pegang sebelah tangan ni dia rasa selesa je. Just nice lah untuk kita pegang sebelah tangan. Cuma apa yang besar kedabak dekat sini adalah dia punya design kamera. Serius, dia punya design kamera ni besar gila. Pada mula-mula aku unboxing smartphone ni, aku rasa macam serius lah aku buat design kamera besar kedabak macam ni.
Tapi setelah dalam 2 minggu macam tu, rasa cantik pula dia punya design kamera ni sebab unik, lain daripada yang lain. Hati manusia memang pelik kan. Dia sering berubah-ubah. Oh ya, iQOO 12 ni juga ada IP rating 64. So tak perlu risau jika phone ni terkena air. Jadi iQOO 12 ni tak perlu lagi kita nak basa-basi sama ada smartphone ni berbaloi untuk kita beli ataupun tidak, sebab ia memiliki performance yang super duper mantap, yang mana dia menggunakan Snapdragon 8 Gen 3 chipset yang paling latest untuk smartphone flagshipnya Android. Kemudian dia ada 16GB RAM, LPDDR5X dan juga internal storage 512GB, UFS 4.0. Mantap gila dia punya storage. Memang storage untuk smartphone flagship lah. Kemudian ada bateri yang besar serta pengecasan yang pantas 120W dan dapat dalam kotak pembelian, tak perlu lagi nak beli secara berasingan. Dan juga dia ada kamera yang flagship. Bagi aku, iQOO 12 ni penutup yang agak sempurna lah untuk tahun 2023 ni. Tak sangka pada penghujung tahun macam ni, iQOO melancarkan smartphone padu diorang untuk market Malaysia. So guys, sampai saja video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bull Gadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye bye. Peace. With you, I love